Hey guys what's up? Selamat Hari Malaysia. Sesempena so, Hari Malaysia ni kita nak buat quick podcast dengan dua uh, legend bola sepak Malaysia ataupun wajah yang tidak asing lagi lah dengan Liga Malaysia. Yang kini berkhidmat dengan Selangor FC. Welcome coach SK dan coach Botet. Terima kasih. Eh terima kasih. So, saya saya okay, mau eh? tengok tengok depan kamera ni. <laughs> okey coach, hari ni kita akan borak-borak lah Jom. pasal uh, Hari Malaysia dan Baik. juga perjalanan bola sepak kita lah coach eh. Baik. Boleh coach eh. Coach Botet ready eh. Okey, saya okey. Kita, okay, kita okay borak kan? pasal Hari Malaysia pasal hari lain kita borak hari lain lah ya, Ngam <laughs> Okay coach Saya nak tanya dekat coach dululah Macam dua-dua coach pun banyak pengalaman kan So Apa makna hari Malaysia untuk coach SK? Saya rasa hari Malaysia ni dia 16 September Dia bermula pada 16 September 1963 Gabungan di antara Malaysia, Tanah Melayu ni kan Kita, Sabah Sarawak dan juga Singapura Kalau tak silap sebab itulah terjadinya satu satu negara itu di bawah bendera Malaysia kan. So bagi saya itu satu benda perkara yang, yang, sangat besar especially kita sebagai rakyat Malaysia. Kita patut berbangga dan juga saya kalau kalau katakan bagi saya sendiri untuk pengertian dari segi hari merdeka ke hari kebangsaan ni ke bagi saya ada satu perkataan yang kita kata proud nation lah. Ha, itu dikata bagi saya. Baik, macam Coach Botek, pernah tak macam masa sekarang ke atau zaman-zaman pemain dulu kan, pernah tak terlibat dengan hari kebangsaan atau hari Malaysia punya oh, perbarisan ke? perbarisan saya rasa saya pernah dulu untuk masa di Negeri Sembilan lah. Kami berbaris ramai untuk hari Malaysia ni lah. Ramai, ramai kan. Itu satu kata pengalaman yang orang kata yang tak ada pada orang lain lah. Yang kita masa tu rasa tak fikir apa dah kan bila ber berbaris ramai-ramai tu kan dengan berbilang mangsa masa tu dari negeri sembilan semua bangsa ada ada Cina ada India nya ada Sarawak nya orang Sabah nya so kami berbaris ramai lah dapat orang ramai kan so kita tak fikir pun dah <laughs> kita straight pandang depan je macam <laughs> pernah tak join any perbarisan ke Eh, uh, saya sebenarnya perbarisan tu uh, undangan tu ada tapi saya segan uh, dia selalu cabut <laughs> Saya senggan, saya mungkin saya berbeza beza dengan dia kan. Saya mungkin saya akan bagi sokongan untuk dia sebab saya suka tengok trade ni. Tapi mungkin daripada kerja TV macam Faham? Tu. tak minat atau ha, terlibat tak, panas atau ha, apa. Tak bukan sebab <laughs> macam tu kan. pelan sikit. Okey coach ha. macam coach pernah main national kan. Yep. Macam bila coach first time main national tu kan tengok flat Malaysia semua ha. dapat panggilan macam mana perasaan masa tu? Awak macam macam tu saya berumur rumah tu <laughs> jadi naik kan. Dia sebenarnya satu Dia setiap pemain bola sepak Impian dia betul kita jadi seorang pemain bola sepak profesional Tetapi perasaan dan juga rasa dia Bila sarung jersi negara tu dia lain So dia dia akan kalau boleh kita akan cuba bagi yang terbaik kita akan itu ayat klise kan tapi kita akan bagi segalanya sebab itu satu bagi satu kebanggaan untuk diri sendiri ya lah, itu sebenarnya dan saya setiap kali saya aa, sarung jersi negara ni dia akan bagi satu seto dia akan walaupun baik buruk dalam dalam bola sepak ni dia akan jadi satu kenangan yang indah untuk diri saya bagi saya macam coach botep pula oh macam saya saya best dia best lain saya best lain so masa Teng saya tengok rupa kau tahu kan zaman saya adalah zaman yang orang kata setiap kali kolab Malaysia you adalah orang yang terbaik susah masa tu dengan legend saya masa tu saya dengan Kero Azman nya dan Mazlan Wahid nya best saya adalah masa Zamin Az Azmin Azram sekali so kami adalah junior pada untuk senior team so bila ada setiap kali collab rasa alamak wah excited tu lain macam sebab dulu kalau you masuk di senior team itu saja yang player akan datang untuk 5 tahun 6 tahun player yang sama Kena so, nama keluar kolat tak boleh tidur malam uh, Susah lah. hmm. <laughs> coach berpeluang tak uh, Represent Malaysia ah, uh, Saya berpeluang Saya berpeluang masa saya mentor Qualified qualify uh, World Cup Maksudkan Qualified World Cup saya dapat peluang masa So masa macam mana perasaan aku. coach masa Wah. tu Masa dapat tahu Saya rasa nak pakai boot pun tak boleh lah <laughs> <laughs> ok bila kita cakap pasal dapat call -up tu kan of course bangga happy excited yeah. kan yeah. tapi mesti dalam masa sama ada pressure betul tak yeah, betul. sebab berjuta rakyat Malaysia nak tengok ni nak lawan pun opponent yang padu-padu kan so yeah. macam mana coach rasa macam orang nak tengok aku main bawa harapan jutaan rakyat Malaysia ni coach pressure tu dia yeah, macam saya sendiri sebab kita tengok kita punya support system support system kita kalau baik especially kita punya family yang bagi sokongan dan dorongan tu sebenarnya itu sumber kekuatan lah. kita tahu dan dalam dalam kira-kira sepak ni tak semuanya manis pun kan ada je waktu-waktu kita kat bawah Betul tapi tak kali kita berberaksi -ber untuk pasukan kebangsaan ni macam mana pun kita tahu cabaran kat depan tu bukan macam dalam liga Dah tentu susah tapi kita tahu yang kita represent negara kita lah. and so kita, kita bukan kita tak boleh nak tolak benda tu semua macam contoh saya tak tahu lah base dia saya rasa sama je sampai sekarang saya tak tahu tapi apa cara pun kita akan pergi kita akan bagi apa nak jadi jadi sama. nah itu bagi saya kita try our best lah yep. macam coach botep lah macam mana macam coach kan keeper last man dalam padang yeah. tu nak handle pressure oh, tu coach big orang kata, orang kata memang orang kata tanggungjawab paling besar lah kalau kita berada di dalam padang lah sebagai player kan so segala yang mistik yang akan buat dah tanggungjawab kita ke belakang so depan buat mistik tak ada masalah once you, you di belakang buat mistik dia gergap problem. Dia akan menentukan team tu menang ataupun kalah. That's why bila kita dalam padang tu saya rasa saya tak boleh tidur. Kalau sebelum saya game ha? dan saya fikirkan apa sepatutnya saya akan buat. Uh -huh. Sebab dulu kita tak ada uh, support macam sport science kan macam video, video analisis analysis tak ada. youtube pun tak banyak. youtube pun tak ada. So berdasarkan hanya untuk dalam training saja. So input dia dah dalam dalam training saja itu yang dibagi dan kita akan konsentri apa benda yang input yang kita dapat daripada coach, pada itu yang kita transfer dalam game faham, macam coach SK apa game national yang huh? coach SK paling ingat dan kenapa uh, game -game? saya rasa game uh, world cup qualifying lah, lawan dengan Arab Saudi kat Jeddah kan kita ber beraksi bertemu dengan striker saya pun dah lupa nama dia uh, striker terbaik penjara kota banyak untuk Arab Saudi so memang kita pun memang dah diberitahu yang nak jumpa dia lah kan So bila main tu ialah kita kalah, kita kalah 2-0. Tapi apa yang bagi saya bangga saya rasa saya dapat kekang dia daripada jaringkan gol. Dan lepas habis game tu dia dia tap belakang saya dia kata kau bagi aku hari yang susah untuk hari ni. Huh oh, lama naik bulu rumah cerita kan kan. Nanti saya google balik nama dia, saya pun dah lupa. Dan lepas tu dia bagi JC dekat saya. Itu satu benda yang saya rasa macam Not bad Perhormatan lah nah. lah yes, Macam Coach Votep pula Apa antara momen yang paling diingatilah Dengan bah. national team Untuk first yang bad moment sebenarnya Yang saya tak boleh hilang Saya tak lupakan Bila sepatutnya Saya bertemu dengan Pasukan Brazil Untuk first Brazil datang sini Untuk friendly game kan ya, Dan saya juga injury Saya patah tangan Okey. So masa tu beraksi di Masa wakil Perak Dan beraksi main di Perlis Sebelum sehari sebelum saya Untuk report untuk National Team Dan saya patah tangan masa tu lah Tahun 2002 tak silap saya lah So ah, coach two. terlepas tak silap orang Brazil And then selepas tu saya nekat Saya nak Fight balik tempat tu dan Alhamdulillah 2004 saya dapat balik Dalam National Team balik And then untuk qualify World Cup Masa tu ya okey Then tak silap saya friendly game dengan Jepun main di Jepun dalam keadaan salji kita tengah-tengah main salji turun dengan ah, itu saya rasa itu momen yang saya rasa saya, saya tak boleh lupakan lah dan selepas tu balik dengan main dengan tim untuk qualify ya di KL ataupun di mana saya lupa pasal tu. Excited nak main saya tu. Uh -huh. <laughs> Mesti rasa macam mimpi kan tengah main-main tiba-tiba yeah, tengah satu turun betul, kan. Betul betul. Itulah experience first experience tu saya untuk dalam represent untuk national dalam first eleven. Ada saya rasa benda tu saya takkan lupalah benda tu. Tapi kita punya semangat tu hmm kadang-kadang sama bunyi tu. kan serentak kan ah, tu dah dia faham Okay, coach macam sekarang coach dah jadi coach coach dah jaga. sekarang kita jaga player-player yang nak jadi player national oh. dan ada yang dah jadi player national kan macam macam mana pendapat coach handle ah. jaga dia orang bagi nasihat macam mana so, dia sebenarnya macam ni kita yang ni kita kena realistik ya. Eh. Uh -huh. Uh, generasi ke generasi banyak benda yang berubah kan? tapi macam sebelumnya kita kata dengan ada data, dengan ada analisis sebenarnya satu perkara yang uh, penambah baik untuk pemain, pemain ini juga, at least kita tahu yang apa yang dia akan jumpa apa yang dia akan expect dari national team so untuk pemain-pemain yang baru nak beraksi untuk pasukan kemasan dia tahu dia kena kerja lebih keras sangat-sangat lah. keras lah. dan saya rasa uh, percentage untuk dapat tu mungkin peluang tu ada Cuma antara diorang nak ke tak nak Tapi bermula daripada latihan Itu bagi saya Dan juga untuk pemain-pemain yang dah ada dalam skuad kebangsaan Apa yang mereka perlu lakukan adalah untuk mengekalkan Ambil sebanyak cap Sebab bagi saya sejujurnya saya dengan pelipir ini agak close Dan saya akan bagi cabaran dekat diorang kan Aa, takkan satu dua cap je Takkan kolam ni lepas ni tak ada lagi Betul. So benda-benda tu bagi cabaran untuk diorang Mungkin dengar tu agak agak tajam tapi sebenarnya bagi saya kalau dia ambil benda tu positif dia akan okey aku nak lagi aku nak lagi aku betul tetap cari coach motivate yes, dia yes kan? bagi cara saya Dan saya rasa itu yang sebenarnya uh, dia orang punya reaction dengan saya selepas dia balik je okey dia tambah lagi dua ada uh, ada lagi dua kan uh, two caps in the bag buat kata Noah kan okey so saya kata okey kita tengoklah oh mungkin lepas ni tak ada saya kata macam betul. tu so betul. benda tu yang buatkan dia orang stay ready. consistency yep. yep macam coach Botep pula macam mana uh, hmm. coach pernah train Player yang mungkin tak pernah dapat kolab, tiba-tiba lepas dengan coach dapat kolab. So macam mana sebagai orang kata bapa lah yang mengajar kan? Ha, saya sebenarnya sebab goalkeeper dia different, department lah. Sebab dia training one to one. So kita dah tahu dia punya kelebihan dan juga kekurangan. Dalam untuk nak build up goalkeeper ni sebenarnya dia kena ada soft touch dengan dia orang. Anggap dia orang macam kawan, macam anak. So selalu touch dia orang bukan Kau kawan anak yes. ha. <laughs> kan itu pasal macam saya saya ada background development. Youth development saya bawa national youth and then kita kena ada, kita kena tahu di mana ada yang untuk ni development lain cara. Untuk senior dia lain cara. So kita nak orang kata jadikan budak tu sebagai yang yang terbaik supaya kita mendalami apa yang ada pada dia sebenarnya. Kita kena tahu apa kelebihan dan apa kekurangan dia kat di situ. That's why cara saya, saya adalah orang yang straight, straight forward. Dan saya juga dalam padang adalah, saya serius dalam padang. Tapi di luar, saya adalah friendly. Very friendly dengan dia orang. That's why dia tahu, kita kena tahu karakter. Dan kita ada kena ada juga karakter sebagai coach. Macam mana untuk naikkan semangat dia orang. Jadikan dia orang tu sebagai national player. Bukan senang itu adalah tanggungjawab semalam besar pada saya lah. Dan saya pernah bawa macam contoh kalam sekarang kan. Si Sam, semua tiga adalah national player. So macam mana kita nak tackle dia orang. Nak tackle dia orang. So, kena ada orang kata toleransi dekat situ lah. Check and, and balance. dekat situ. It's very, orang kata, very difficult lah. Faham. Tanggungjawab yang besar bagi saya lah. Okay coach, kalau saya cakap Bola sepak masih lagi sukan ataupun medium untuk penyatuan rakyat Malaysia. Kau setuju tak? Setuju. Ya, saya setuju. Sebab apa coach? 100%. Sebab bagi saya kita bagi satu contoh eh. Dekat mana kita nak tengok daripada sekecil-kecil budak sampai se senior-senior citizen datang ya. ke stadium sokong 22 pemain nyata padang Adalah bola sepak bagi saya sebenarnya especially di Malaysia kan kita tahu kegairahan fans-fans uh, kat luar sana dia nak tengok bola sepak kita maju dengan apa itu jadi dengan simbol sepak kita sekarang itu sebenarnya satu pemangkin untuk mereka datang dan juga beri sokongan so, bagi saya ini adalah media yang terbaik bola sepak adalah media yang terbaik untuk menyatukan semua rakyat kat Malaysia Encik Coach Botek pula macam saya kalau you tengok sebelum datang ke stadium lah Hari game You tengok orang yang datang Dengan gendong bawa anak datang hmm. Kan dengan Cik dengan ke. jauhnya Dengan cap mukanya ya yeah. That's kita rasa Oh kalau saya kalau buat yang Kalau tim ni tak menang Apa kita nak cakap dengan hmm. kita fan hmm. Ada kadang-kadang tu sampai menangis Fan kita ni kan itu sepatutnya tanggungjawab yang kita ada patut buatlah betul-betul sebab benda ni bola sepak dia boleh menyatukan semua kaum bukan kaum satu kaum sahaja yeah. so yang datang tu semua berbagai-bagai bangsa berbagai, berbagai kaum tak kira perempuan lelaki India dengan China, dengan satu harapan India. nak tengok iman tengok macam tak <coughs> dulu kita nak datang ni supaya oh Itulah untuk enjoy kita dalam padang tu. Dia nak tengok enjoy itu dalam padang tu. Nak tengok player ni bermain. Macam mana player ni bermain. Kan? Itu kita nak tengok. Wah, aku nak datang nak tengok player ni. Sekarang ni orang datang nak tengok. Ya, Aiman main. Kan macam ni Selangor nak tengok Mickey main. Contoh, contohlah. Kan macam mana? So bila dia tak perform, dia orang akan frust. Betul. Itu sebenarnya dia. So, berbagai kaum akan datang support untuk satu kejayaan satu saja untuk dia nak tim dia berjaya. Itu saja. Baik coach, uh, last pesanan dua-dua coach dekat player-player yang ada keinginan nak jadi pemain nasional Silakan coach. Sila. Macam saya saya pesanan pada player-player yang nak jadi untuk national player lah. Kamu kena jadi diri kamu. Sebelum jadi orang lain. Itu saja pesanan saya. Bagi saya uh, ada dua. Dua. Pertama sekali adalah redha dan juga doa mak ayah. Pertama sekali kita kena dapat kepada itu dulu. So selepas dapatkan benda tu Nombor dua adalah sacrifice Pengorbanan kan Memang banyak benda kita kena berkorban Sukan ni memang kita nampak Senang, mudah Di kecil TV Tetapi untuk sampai di situ sebenarnya Bukan mudah Banyak benda yang kita perlu korbankan Banyak masa, banyak hari kan So itu sebenarnya yang mereka perlu lakukan Kerja keras, training, disiplin Benda-benda itu -benda semua So, bagi saya kerja keras dan redha mak ayah tu sangat penting untuk jadi seorang pemain bola sepak yang berjaya. Baik, dengar tu guys, pesanan. Okey, coach last wish selamat Hari Malaysia dekat penonton-penonton uh, yang tengok kita punya quick podcast hari ni, coach. Silakan coach Botak dulu. Uh, apa tadi soalan dia? Pesanan uh, untuk uh, Hari Malaysia. Baik, right. uh, Saya nak ucapkan selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia yang berbilang bangsa jadilah rakyat Malaysia yang bertanggungjawab silakan coach uh, selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia Yang paling penting adalah kita adalah sebuah uh, negara yang sangat bangga dengan apa yang kita ada iaitu berbilang kaum dan juga aman damai. Kita kekalkan benda ni dan kita hidup dalam satu perpaduan yang baik insyaallah. Baik, mantap guys. Thank you coach, thank you coach baik. yang join kita hari ni. Thank you guys yang tonton. Jangan lupa like dan subscribe. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia.